Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi hari ni saya akan ajar cara macam mana nak install Strava. Okey, baiklah, langkah pertama ialah pergi ke Play Store. Okey, kemudian type Strava. Okey, klik kat sini. Okey, kemudian kita install . Alright, selesai install, kita open. Kita open, dia keluar macam ni. Continue with Facebook, continue Google ataupun login. Okey, saya cadangkan kamu gunakan continue with Google. Agree and sign up. Okey, kemudian jika ada account kat dalam handphone kamu, kamu pilihlah mana yang kamu rasa selesa. Ni contoh . Okey, baiklah. Kemudian letakkan anda punya tarikh lahir. Contoh. Okey, dan juga anda punya jantina. Okay, can we contact you? Klik no saja. Yang ni, first moment, no thanks. Klik no thanks. Ready to record? Okay, let's go. Okay, dia akan keluar macam ni. Okay, kemudian, dia akan minta allow device location access. Okay, klik yes. Okay, allow Strava while using this app. Only this time. Okay, while using this app. Okay, klik okay. Turn on location. Okay, kemudian pilih run. Okay, sekarang ni GPS dah detect. Okay, sekarang kita dah boleh run. Tekan start. Okay, lepas tekan start, dia akan jalan macam ni . Dia akan tunjukkan jalan. Okay, itu anda okay. Yang ni sambil kita bawa handphone, kita berlari. Okay. So dia ada distance kat situ. So okay, kamu larilah sampai 3 km. Okay, lepas habis 3 km, boleh tekan pause. Okay. Ataupun kamu nak track kamu kat mana sekarang, boleh tekan yang sebelah kanan bawah ni. Okay, dia akan keluar macam tu. Okay, dia akan detect kamu kat mana. Okay, lepas tu kamu larilah seramat sebanyak 3 km. Okey, ni saya test je . Okey, kalau okey, kemudian dah okay, contoh dah habis lari. Dah habis lari, tekan ni. Butang stop ni. Okey, contoh . Okey, saya lari-lari ni, okey dah habis ni. Stop. Okey, dan tekan finish. Okey, kat sini kamu boleh letak kamu lari apa. Boleh tak gambar. Okay, gambar ni boleh buat kemudian pun tak apa. Okay, kamu tekan save dahulu. Okay, so ni first run dalam handphone ni. So continue. Skip for now. Skip for now. Done. Okay, macam mana nak tengok. Okay, so adalah kat sini morning run. Okey, hari ni saya lari pagi, contohlah . Okey, so screenshot gambar ni dan hantarkan ke link yang diberikan. Okey, baiklah, harap kamu dapat. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.